Hi guys, right now it is almost 9:30 and we are waiting for our cousin and our grandmother and grandfather and all of the people. And right now we're just putting our things in the car and while waiting for them. So kita sedang makan di sedang lah. Mana dia sedang? Dah sudah. Dah habis orang dah kali nak angkat tu macam aku. Dah lah tadi dah. Umi. Umi. Hai. Nak balik hotel. Nak balik. Nak pergi. Sumpah. Ayo. Abang orang dah tahu dah. Orang dah tahu. Satu dunia tau. Hebat.
để mai chị hỏi vậy. Oke, kita kan udah sampai ke OC. Kita ke sana. Tapi, apa gitu kan?
cantik gila. Ada dekat kandung tu. Seram. Okay, so kita nak sampai hotel, kita tunggu check in. Kita nak buka satu tempat yang kita tak tahu kat ni. So kat depan ni, ada swimming pool. Fun. So sekejap lagi nak naik kat sini pada swimming pool. Jom, kat kandung. Assalamualaikum. Okay, so now dah dekat bilik. Seorang. Kat luar ada buruk. Okay.
kasi mag friends ako. Teka lang. Ano yung flip? Ano flip? Teka lang. Ay, siya na yung balloon ka. Ay, to. Ah, parang.